Amos bab 6. Malangnya orang yang hidup bersenang-senang di Sion dan mereka yang berasa selamat di Gunung Samaria, yaitu orang terkemuka daripada bangsa yang terutama itu. Kepimpinan mereka ini amat diharapkan oleh keturunan kaum Israel. Menyeberanglah kamu ke Kalne dan tengoklah. Pergilah dari sana ke Hamat yang besar itu dan turunlah ke Gad, negeri orang Filistin. Adakah mereka lebih baik daripada kerajaan-kerajaan ini? Adakah daerah mereka lebih besar daripada daerahmu? Wahai kamu yang menganggap hari malapetaka masih jauh dan mendekatkan pemerintahan berunsur keganasan, yang berbaring di atas katil, bertatahkan gading dan menggeliat di atas ranjang mereka, yang memakan anak-anak domba daripada kawanan domba dan anak-anak lembu tambun dari dalam kandang. Wahai kamu yang bersenandung seiring bunyi gambus dan menciptakan alat-alat musik seperti Daud, yang meminum air anggur daripada bokor-bokor persembahan dan mengurapi diri dengan minyak yang terbaik, tetapi tidak bersedih karena kehancuran keturunan Yusuf. Maka kini mereka akan menjadi kalangan yang mula-mula dibuang. Keriuhan pesta kalangan yang menggeliat di ranjang itu akan tamat. Tuhan Allah telah bersumpah demi dirinya. Demikianlah firman Tuhan, Allah alam semesta. Aku amat membenci keangkuhan Yakub dan aku membenci puri-purinya. Akan kuserahkan kota itu beserta segala isinya. Nanti, jika tertinggal 10 orang dalam sebuah rumah, mereka pun akan mati. Seorang kerabat yang harus membakar mayat akan mengangkat dan mengeluarkan mayat itu dari rumah. Lalu, dia akan bertanya kepada orang yang ada di bahagian belakang rumah, "Masih adakah orang yang bersamamu?" Dan akan dijawab, "Tidak ada." Lalu, dia akan berkata, "Diam, tidak patut kita sebut nama Tuhan." Sesungguhnya, jika Tuhan memberikan perintah, maka akan dirobohkannya rumah yang besar menjadi reruntuhan dan rumah yang kecil menjadi cebisan kepingan. Adakah kuda berlari di atas bukit batu? Adakah orang membajak di situ dengan lembu? Akan tetapi, kamu telah mengubah keadilan kepada racun dan buah yang benar kepada kepahitan. Wahai kamu yang bergembira atas Lodebar, yang berkata, "Bukankah kami merebut Karnaim dengan kekuatan kami sendiri?" Sesungguhnya, aku akan membangkitkan suatu bangsa untuk melawan kamu, wahai keturunan kaum Israel. Demikianlah firman Tuhan, Allah alam semesta. Mereka akan menindas kamu dari jalan masuk Hamat sampai sungai di Arabah. Amos bab 7. Inilah yang diperlihatkan Tuhan Allah kepadaku. Lihatlah, Dia sedang membentuk kawanan belalang ketika semayan terakhir mulai tumbuh, yaitu penumbuhan semayan terakhir sesudah disabit bahagian bagi raja. Setelah kawanan itu selesai memakan semayan yang tumbuh di tanah, aku pun berkata, "Ya Tuhan Allah, semoga Engkau mengampuni Israel. Bagaimanakah Yakub dapat bertahan? Dia begitu kecil." Maka Tuhan pun berbelas kasihan atas hal itu. Itu tidak akan terjadi. Firman Tuhan, inilah yang diperlihatkan Tuhan Allah kepadaku. Lihatlah, Tuhan Allah sedang memanggil renjisan api untuk menjalankan hukuman. Kemudian api itu memakan habis samudera raya dan memakan habis tanah ladang. Lalu aku berkata, "Ya Tuhan Allah, semoga Engkau hentikanlah. Bagaimanakah Yakub dapat bertahan? Dia begitu kecil." Maka Tuhan pun berbelas kasihan atas hal itu. Itu pun tidak akan terjadi. Firman Tuhan Allah, inilah yang diperlihatkannya kepadaku.
Lihatlah, Tuhan hadir di sisi sebuah tembok yang tegak lurus dengan tangannya memegang batu ladung. Firman Tuhan kepadaku, "Apa yang kau lihat, Amos?" Jawabku, Batu ladung. firman Tuhan, "Sesungguhnya, aku akan memasang batu ladung di tengah-tengah umatku Israel, dan aku tidak akan mengampuni mereka lagi. Akan tandus kesepianlah segala bukit pemujaan Ishak, dan tempat-tempat suci Israel akan menjadi puing-puing. Aku akan bangkit melawan keluarga Yerobeam dengan pedang." Lalu Amazia, imam di Betel, menghantar perutusan ini kepada Yerobeam, raja Israel. Kini Amos bersekongkol melawan tuanku di tengah-tengah keturunan kaum Israel. Negeri ini tidak sanggup lagi menanggung segala ucapannya. Maka balaslah Amos, Yerobeam akan mati di hujung pedang, dan orang Israel pasti dibuang dari bumi mereka. Lalu Amazia berkata kepada Amos, Wahai pelihat, pergilah, nyahlah ke tanah Yehuda, carilah nafkah di sana dan bernubuatlah di sana. Jangan lagi bernubuat di Betel, kerana ini tempat suci raja, bait suci kerajaan. Jawab Amos kepada Amazia, Aku ini bukan nabi, dan juga bukan seorang anak nabi. Aku penternak dan pemelihara pokok ara. Namun demikian, Tuhan mengambilku daripada pekerjaan mengiring kawanan domba, dan Tuhan berfirman kepadaku, Pergilah, bernubuatlah kepada umatku Israel. Sekarang, dengarlah firman Tuhan. Engkau berkata, Jangan bernubuat menentang Israel, dan jangan bertutur menentang keturunan kaum Ishak. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan. Istrimu akan menjadi perempuan sundal di kota, sedangkan anak-anakmu baik lelaki maupun perempuan akan tewas oleh pedang. Tanahmu akan dibahagi-bahagi dengan menggunakan tali pengukur, sedangkan engkau sendiri akan mati di tanah yang najis, dan orang Israel pasti dibuang dari bumi mereka. Amos bab 8. Inilah yang diperlihatkan Tuhan Allah kepadaku. Lihatlah, sebuah bakul berisi buah-buahan musim panas. Firman-Nya, Apa yang kau lihat, Amos? Jawabku, Sebuah bakul berisi buah-buahan musim panas. firman Tuhan kepadaku, Kesudahan telah datang bagi umatku Israel. Aku tidak lagi akan membiarkan kemungkaran mereka begitu sahaja. Pada masa itu kelak, segala nyanyian di bait suci akan menjadi raungan. demikianlah firman Tuhan Allah. Dan akan ada banyak bangkai yang dibuang orang secara diam-diam ke serata tempat. Dengarlah ini, wahai kamu yang menginjak-injak golongan yang melarat, dan yang melenyapkan fakir miskin di negeri ini, dan yang berkata, Bilakah tamatnya bulan baru ini, supaya kita dapat menjual gandum, dan bilakah berakhirnya hari Sabat ini, supaya kita dapat menjual gandum dengan mengecilkan eva, membesarkan shikal, dan berbuat curang dengan neraca tipuan, supaya kita dapat membeli fakir miskin dengan perak, dan orang melarat dengan sepasang kasut, serta menjual sekam bersama-sama gandumnya. Tuhan telah bersumpah demi keangkuhan Yakub. Sesungguhnya, aku tidak akan melupakan segala perbuatan mereka. Tidakkah negeri ini akan gemetar kerana hal itu, dan setiap penduduknya akan berkabung? Bukankah seluruh negeri itu kelak meluap seperti sungai Nil, bergelora dan surut seperti sungai Nil di Mesir? Pada hari itu, Demikianlah firman Tuhan Allah. Aku akan membuat matahari terbenam pada tengah hari, dan bumi menggelap sewaktu rembang tengah hari. Akan kuubah perayaan-perayaanmu kepada perkabungan, dan segala nyanyianmu kepada ratapan. Kain perkabungan akan kukenakan pada setiap pinggang, dan setiap kepala akan kugondolkan.
aku akan menjadikan hal itu seperti perkabungan atas kematian si anak tunggal, dan kesudahannya seperti hari yang getir. Sesungguhnya akan datang waktunya. Demikianlah firman Tuhan Allah. Aku akan menimpakan kebuluran atas negeri ini, bukan kelaparan dan kehausan kerana tiada makanan atau tiada air, melainkan untuk mendengar firman Tuhan. Mereka akan mengembara dari laut ke laut dan dari utara ke timur, serta menjelajah untuk mencari firman Tuhan, tetapi mereka tidak akan menemukannya. Pada waktu itu, para perawan yang cantik dan para pemuda akan lemah lesu kerana haus. Itulah kalangan yang bersumpah demi Asima, Dewi Samaria, dan yang berkata, "Demi Tuhanmu yang hidup, wahai Dan," atau "Demi Tuhanmu, Berseba yang hidup." Mereka akan jatuh dan tidak akan bangun lagi. Amos bab 9. Aku melihat Tuhan hadir di sisi mazbah berhala dan Dia berfirman, Hentamlah segala kepala tiang itu, sehingga kesemua ambang pintu bergoncang. Lalu pecahkan dan jatuhkanlah kesemuanya ke atas kepala semua orang. Dengan pedang akan kucabut nyawa sesiapa yang terselamat. Tiada seorang pun daripada mereka akan mampu melarikan diri. Tiada seorang pun dapat menyelamatkan diri. Sekalipun mereka terdaya menggali sampai alam barzak, akan kuambil mereka dari sana dengan tanganku. Sekalipun mereka terdaya memanjat ke langit, akan kuturunkan mereka dari sana. Sekalipun mereka menyembunyikan diri di puncak gunung Karmel, akan kuburu mereka dan kuambil mereka dari sana. Sekalipun mereka bersembunyi daripada pandanganku di dasar laut, akan kuperintahkan sang ular laut untuk memagut mereka di sana. Sekalipun mereka dijadikan tawanan oleh para musuh mereka, akan kuperintahkan pedang untuk mencabut nyawa mereka di sana. Aku akan tujukan pandangan kepada mereka untuk mendatangkan kebinasaan, bukan kebaikan terhadap mereka. Tuhan, Allah alam semesta, Dialah yang menyentuh bumi sehingga bumi luluh dan semua penduduknya berkabung. Semuanya akan meluap seperti sungai Nil dan surut seperti sungai Nil di Mesir. Dialah yang membangunkan anjungannya di langit dan yang mengasaskan kubahnya di bumi. Dialah yang memanggil air laut dan yang mencurahkannya ke permukaan bumi. Tuhan itulah namanya. Bukankah kamu seperti Bani Kush bagiku, wahai orang Israel? Demikianlah firman Tuhan. Bukankah aku telah menuntun orang Israel keluar dari tanah Mesir, orang Filistin dari Kaftor dan orang Aram dari Kir? Sesungguhnya pandangan Tuhan Allah tertuju kepada kerajaan yang berdosa ini. Aku akan memusnahkannya dari muka bumi, tetapi aku tidak akan memusnahkan keturunan kaum Yakub sama sekali. Demikianlah firman Tuhan. Sesungguhnya aku akan memberikan perintah dan menampi keturunan kaum Israel dalam kalangan segala bangsa seperti orang menampi dengan nyiru, tetapi butir yang terkecil pun tidak akan jatuh ke tanah. Semua orang berdosa daripada kalangan umatku akan mati dengan pedang, yaitu kalangan yang berkata, malapetaka tidak akan mendatangi atau mencapai kita. Pada waktu itu, aku akan membina semula kemah Daud yang telah roboh. Akan kututup lubang-lubang dindingnya dan akan kudirikan semula keruntuhannya. Aku akan membangunkannya semula seperti pada zaman dahulu, supaya mereka dapat menguasai Saki Baki Edom dan segala bangsa yang kupanggil milikku. Demikianlah firman Tuhan yang melakukan hal ini. Sesungguhnya waktunya akan datang. Demikianlah firman Tuhan. Tepat pada masanya, pembajak tanah akan menyusul penuai, dan pengirik anggur akan menyusul penabur benih.
Gunung-gunung akan menitiskan air anggur yang baru, dan akan kebanjiranlah segala bukit. Aku akan memulihkan keadaan umatku Israel, dan mereka akan membangunkan kembali kota-kota yang telah rosak, lalu menghuninya. Mereka akan menanam kebun-kebun anggur dan meminum air anggurnya. Mereka akan membuat kebun-kebun dan memakan buahnya. Aku akan menanam mereka di tanah mereka, dan mereka tidak akan dicabut lagi dari tanah yang telah kukurniakan kepada mereka. Firman Tuhan Allahmu.